dan Taman Asia ini. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih di atas peluang yang diberikan menceritakan sedikit tentang latar belakang kursus ini dan serba sedikit tentang ciri-ciri khas dia. Seperti yang kita semua maklum, kursus ITAS ini telah dimulakan pada tahun 1998-1999. Kalau kita congak itu dah 30 tahun lebih. Kan? Jadi saya kira ini merupakan satu kursus yang Aa, perlu diperingatkan dari semasa ke semasa ke, kepada pelajar-pelajar dan aa, masyarakat kita kenapa dia penting. Ya. Kenapa dia penting? Satu, dia tidak ada kursus seumpama dia aa, di mana-mana negara di dunia ini. Dan kita harus me, apa tu meraihkan me, langkah yang diambil oleh aa, Kementerian Pengajian Tinggi khasnya dalam mendidik pemimpin-pemimpin masa hadapan di negara kita ini Menjadi warga negara yang peka kepada tamadun dia sendiri Dan juga kepada tamadun-tamadun lain yang hidup di sekelilingnya Sebab kita tahu dunia hari ini sangat global Sangat berbagai-bagai kumpulan etnik di dalamnya Dan kursus ini juga diwajibkan kepada semua pelajar-pelajar di universiti mungkin ada pihak-pihak yang tidak berapa menghargai dan menganggap kursus ini satu bebanan. Tetapi inilah satu kursus yang memastikan setiap uh, student kita, setiap kita kata warga negara kita, mempunyai uh, asas yang sama di dalam pembentukan pemikiran dan nilai-nilai mereka. InsyaAllah. Okay, jadi Prof uh, menyebut tentang keistimewaan kursus uh, TITAS itu sendiri. Apakah pandangan Prof berkaitan Kah keistimewaan kursus ini sebenarnya? Ya, yeah, dia sangat istimewa kerana setiap pelajar dan dalam konteks Malaysia kita tahu pelajar kita ini berbagai race, berbagai latar belakang kepercayaan. Ya, jadi bagaimana satu masyarakat yang pelbagai dan plural, aa, satu masyarakat yang majmuk kita kata boleh saling menghargai ya, di antara satu sama lain aa, dari segi nilai dan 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 pemikiran. Ini adalah aa, peranan TITAS lah seperti kita kata tadi. Sekarang TITAS mendidik pelajar-pelajar tentang ciri-ciri penting di dalam setiap tamadun yang menjadi tamadun-tamadun latar -tamadun belakang khususnya tamadun Melayu Islam contohnya dalam konteks negara Malaysia sebab ini termaktub di dalam di dalam kita punya perlembagaan. Tetapi kita tahu di Malaysia juga setiap bangsa yang lain bebas untuk mengamalkan nilai-nilai dan sistem kepercayaan mereka. Tetapi TITAS, khusus TITAS, membawa semua ciri-ciri ketamadun ini dalam satu uh, modul dalam satu kurikulum dalam satu peluang dan ruang untuk mereka saling menanya saling uh, didedahkan kepada ciri-ciri tamadun asas masing-masing Okay, Allah. Jadi seperti kita katakan tadi, di dalam khususitas eh, perkara pokok yang kita pelajari ialah nilai-nilai hidup Nilai-nilai sistem kepercayaan bagi orang Islam Melayu contohnya nilai-nilai dalam Quran dan Hadis Yang akan menentukan akhlak seseorang itu, yang akan menentukan kepercayaan dia dan pilihan-pilihan dia dalam hidup Jadi dalam zaman globalisasi, teknologi-teknologi komunikasi dan informasi yang sedia ada dia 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 me, meniadakan sempadan seperti yang kita kata, Right? dan ini bermakna segala unsur daripada berbagai-bagai uh, pelusuk dunia ini akan masuk kadang baik kadang, kadang tidak baik. Jadi uh, dengan pemupukan pem, pemumpu, jati diri tersebut, belia-belia uh, eh? uh, tak kira lah agama apa, uh, sudah pasti akan ada dalam diri mereka sistem saringan dalaman. Jadi tak kira lah mereka terdedah kepada apapun mereka akan boleh menilai ya yang mana yang baik untuk mereka yang mana yang tidak baik untuk mereka. Dan saya saya kira uh, kehusushtitas juga akhir sekali menunjukkan kepada peri pentingnya uh, jati diri bangsa Malaysia itu wujud. Ya. Sebab uh, dalam kemajmukan kita bersatu. Ya jadi ada kesatuan dalam kepelbagaian. Di sepatutnya tidak menjadi satu uh, cabaran yang begitu besar jika berlaku globalisasi di kalangan belia kita insyaAllah.